Car. Car. Far. Mar. Bar. Jar. Lar. Tar. War. War. Dar. Dar is far from me. Dar is far from me. Kutuldok. Adi a. Mar. Mar. Had. Had. No, di. War. War. Adi. Da. Da. Car. Is. For. For. Dar. Mar. Has. Has. A. Tar. Far. War. War. In. In. No de. Da. Da. Dar. Bar. Bar. Bar yuk adi. Da. Da. Dar. Bar. Bar. Has. Has. War. War. It. It. Is. Car. Ob. Ob. Dar. Tanod. Adi. Adi. Dad. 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 Cup. Cup. Pan. Pan. Farm. Farm. Barn. Barn. Sad. Sad. Fat. Fat. Tan. Tan. Ham. Ham. My. My. Dad. Sad. Has. Has. A. Cup. Cup. Da. Da. Fat. Fat. No, de. Man. Man. Is. Sad. Han. Han. Has. Has. A. Ham. Ham. My. My. Farm. Farm. Is. Is. In. Da. Van. Van. My. My. Fun. Fun. Is. Is. Da. Tan. Tan. Ham.
farm. In the pan. Pan. Dad is sad. Sad. He is fat man. Ade uno de. Hap. Lap. Kap. Pap. Map. Rap. Ade. Tap. Nap. Ade. No de. Map. Ade. Mam. Tap. Map. Da. Tap. She. Has. A. Map. Tap. Pap. Da. Lap. He. Pap. Da. Map. Ade uno di. Parikat tu. Hap. On. Tap. Da. Cup. On. Tap. Rap. Tap. Pap. Da. Lap. Ade. Cup. Yap. Gap. Aman ayap. Yap. Olit. Kap. Gap. Yap. Pad. Map. Tad. Tap. Nap. Map. Tap. Nap. Ade. Lap. Rap. Jap. Yap. Is. In. The. Rap. He. Rap. On. Da. Lap. He. Rap. On. Lap. Lap. Ob. Ja. Jap. Jap. Pass. Cup. On. Lap. Yap. Nap. On. Lap. Sadia. Jap. Jap. Has. Cup. Cup. Ob. Pap. Harga tu. Jap. Tap. Da.
নুয়ান লাপ আ ইয়া দি পাসিল পাসিল আদি বাদ বাদ মাদ মাদ হাদ হাদ পাদ পাদ তাদ তাদ নাদ মাদ নাদ নাদ নোডি সাদ সাদ দাদ নোডি বানি কাং দি নাগবাসা কায়া লিরলিঙাও না নোডি Lad. Lad. Ulit rawa deh. Ulit. Bad. Bad. Mad. Mad. Had. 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 Pad. Pad. Tad. Nad. Nad. Sad. Dad. Lad. Lad. My. My. Dad. In. The. Hop. Cub. Cub. He. He. Is. A. Sad. Sad. Dad. Ade. Dad. Dad. Has. Has. A. Pad. My. My. Dad. Is. Dad. Bad. Bad. Pagkakaiba ka to dad. Bad. My. My. Dad. Dad. Is. Bad. Bad. He. He. Had. Had. Ode ako nudi. Ah. Ano yan? Bad. Ade. Glad. Had. Ah. Dad. Da. Da. Mad. Mad. Is. My. My. Dad. Pad. Pad. Of. Of. My. My. Dad. Dad.